Wah, pamer. Tegak! Gerak!
Buka barisan. Grup. Yang tengah diam. Yang tengah diam. Duduk barisan. Jalan. Mulai. 2 langkah ke kiri. Jalan. 2 langkah ke belakang. Jalan. 2 langkah ke kanan. Jalan. Pada dia. Buka mata! Buka mata! Buka gigi! Buka gigi! Lantai wala! Lantai wala! Dianjir! Mantap! Dianjir! Mantap! Dianjir! Mantap! Buka gigi! Siap, 3, 2, 1. Mana gigimu? Di! Mana matamu? Hormat! Stop! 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 Lenjang kanan, rap. Tegak, rap. Pandangan lurus ke depan, mukanya muka berak. Kiri, kiri. Tegak. Kiri, kiri. Berhenti. Buka barisan. Jalan. Weh. Ayahan penting sehat. Tutup barisan. Jalan. Iya. Tuan rumah ya, Mas. Masih ada lagi di dia. Balik kanan. Jalan. Iya. Aduh. Amir pokoknya. Tutup. Ya. Iya. Kekuatan. Lencang kanan. Rap. Aduh, capek. Jalan. Hey. Ya, maju. Siap untuk kasih yang malam, panas dan hujan bukan halangan.
dong. Mulai. Ya. Ya. Allah! Rock! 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 Hadap kanan, gerak. Hadap kiri, gerak. Hadap kiri, gerak. Iya, kanan, gerak. Gerak, gerak. Hari-hari sama kameranya. Maju, jalan. Kok pernah mau juara kayak Iji, enggak teman? Iya. Lencang, setengah lencang kanan, gerak. Gerak, gerak. Periksa kerapihan. Pada minum pak, minum pak. Jalan tepat. Gerak. Mantap.